Korean actors with their real mom. Number 1. Kim Soo-yeon. Number 2. Lee Min-ho. Number 3. Ji Chang-wook. Number 4. Jung Il-woo. Number 5. Lee Jong-suk. Number 6. Seo In-guk. Number 7. Kong Yu. Number 8. Lee Dong-wook. Number 9. Jong Kun-suk. Number 10. Song Joong-ki. Number 11. Hyun Bin. Number 12. Park Hyung-sik.